Kedek TV KPM Okey, kena perlahan-lahan, kena perlahan-lahan Jangan bagi kena Izzy! Aduh, cikgu! Ah, kan dah kena, cikgu Izzy buat apa tu? Saya tengah ni, cikgu Bermain permainan ni, cikgu Okey, bermain permainan tu Okey, hmm. cuba, saya okay, nak tengok Okey, cikgu, cikgu. Kalau kena, cikgu, dia akan bunyi, cikgu Ya, betul okay, okay, Kena fokus, ha? cikgu, kena, saya fokus ha? Ha? Saya fokus, ya Alright oh, Tengah-tengah tangan sini, cikgu Okey Ha! Hai. Okay. saya kena fokus ni. Saya kena fokus ni. Saya kena fokus ni. Kena pusing. Okey. Okey, nampaknya. Alright. Alamak, ada kan bunyi dah cikgu. Berbunyi dah cikgu. Okey. Ha? Sebelum tu, saya nak tanya Bizi. cikgu. Okey, secara asas dia, uh -huh. Bizi tahu tak? Okey, produk ni bahan dia daripada apa? Saya rasa ni bahan daripada bahan terbuang ni cikgu. Bahan terbuang. Ha. Okey, untuk produk ni kita gunakan batang aiskrim dan ini juga Ni batang aiskrim cikgu. Ya, ni batang aiskrim. Okay. Ni batang aiskrim uh -huh. dan juga kita menggunakan dawai daripada dawai-dawai yang terpakailah. Oh, ha, dan produk ini okey, kita akan gunakan dalam sesi pembelajaran kita pada hari ini. Ya ke, cikgu. Ya, betul. Best eh, seronoknya. Okey. Okey, saya nak main. tahu. Bizy ha. nak belajar tak? Nak cikgu? Okey, kita serah kepada Bizi. Bizi sambung main. Baik, jom kita kawan-kawan kita berkenalan dengan cikgu kita pada hari ini. Jom saksikan Profil Guru. Jom. Ya Assalamualaikum, salam sejahtera, salam hormat kepada semua yang sedang menonton Didik TV KPM bersama dengan saya Fizi, host anda pada hari ini. Hari ini kita akan belajar reka bentuk dan teknologi, pengurusan projek reka bentuk. Okey, kalau tadi memang busy dah main satu permainan ini, sentuh je bunyi, sentuh je bunyi. Ini yang dibuat oleh cikgu kita pada hari ini. Selamat datang kepada cikgu Amir daripada Sekolah Menengah Tinggi St. Davis Bukit Baru Melaka. Silakan cikgu. Ya, betul. Fizi, saya A cikgu Amir. Ya. Okay. Handsome cikgu Amir ni ya. Handsome. <laughs> Okey cikgu. cikgu macam mana perjalanan uh, daripada Melaka datang sini cikgu? So saya perjalanan saya saya daripada Melaka saya terus bergerak ke rumah mak mentua saya lah, dekat Rawang dan oh. kemudian saya datang terus ke sini. Oh. Mak orang sini. Ya yeah, orang sini, orang Rawang. Alhamdulillah. Yeah, Jadi murid-murid yeah. uh, sekolah uh, menengah tinggi St David semua okey-okey cikgu ya? Yeah? Okey. Kalau ikut kan semua okey berada uh -huh. dalam keadaan sihat sejahtera. Alhamdulillah. Okey cikgu. Hari ini, yeah. uh, apa yang kita nak belajar cikgu tentang uh, topik kita pada hari ini? Okey untuk uh, topik Uh, pembelajaran kita pada hari ini ya. yang pertama 2.2.1 okey kita akan uh, mentarifkan okay pengurusan projek reka bentuk mm uh -huh. yang kedua 2.1.2 kita akan menjana idea reka bentuk baik dan yang ketiga 2.1.3 kita akan uh, mengenal pasti langkah pengurusan pelaksanaan projek so kita akan belajar tiga lah tiga uh -huh. perkara ataupun tiga objektif utama yang kita akan cuba kuasai pada hari ini fizik. Boleh? Okey, boleh cikgu. Boleh. Jadi kawan-kawan, kita rehat seketika. Okay. Kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Right, terbaik. KPM. Selamat kembali menonton Menengah Rendah bersama dengan Abang Fizi hari ini dalam Reka Bentuk Teknologi Tingkatan 1 Pengurusan Projek Reka Bentuk bersama dengan Cikgu Amir daripada Sekolah Menengah Tinggi St. Davis Bukit Baru, Melaka. Baik Cikgu, jom kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini Cikgu. Okey, terima kasih Fizi. Sama-sama okay. Cikgu. Kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini berkaitan dengan pengurusan projek Reka Bentuk. Okey, yang pertama Okey, kita nak tahu dulu definisi. Apakah definisi? Apakah takrifan bagi pengurusan projek reka bentuk? Yang pertama adalah pengurusan projek reka bentuk merupakan aktiviti kerja. Aktiviti kerja yang melibatkan kepada tiga komponen yang utama. Yang pertama adalah skop kerja, yang kedua adalah tempoh masa dan yang ketiga adalah kos projek. Ketiga-tiga komponen ini bermain uh, main peranan okey ataupun sangat-sangat berguna dalam untuk kita menguruskan pengurusan projek reka bentuk yang baik. Okey, secara asas ini, biz uh -huh. dia ada tiga komponen yang utama. Okey, apa itu komponen-komponen tersebut yang macam saya cakap tadi? Uh -huh. Skop kerja, skop kerja terbahagi kepada skop produk dan juga terbahagi kepada skop projek. Skop kerja lebih kepada Uh, kerja uh, ataupun skop produk adalah lebih kepada produk tersebut. Bagaimana hmm. kita nak hasilkan produk tersebut. Kualiti produk, fungsi produk dan sebagainya. Manakala untuk skop projek, dia lebih kepada bagaimana kita nak menguruskan projek tersebut. Bagaimana cara dia kita nak menguruskan daripada A sampai Z. Bagaimana pelaksanaan kita, pengurusan kita. Ya, betul. Dan dalam skop kerja juga, kita perlulah mengawal sumber-sumber yang terhad. Okey, sumber dalam pengurusan projek, contoh dekat sekolah pun, okey, sumber dia adalah murid-murid itu sendirilah sebagai sumber. Okey, murid-murid yang akan melaksanakan projek tersebut dan akan membuat produk tersebut. So, kita kena laksanakan ataupun kita kena kawal sumber tersebut. Dan yang kedua adalah sumber daripada sudut bahan. Murid-murid kena kuasai bahan-bahan ataupun kena cari bahan-bahan yang sesuai untuk kita laksanakan projek kita. Okey. Yang kedua adalah tempoh masa. Tempoh masa adalah masa untuk kita laksanakan projek kita. Kita perlu cekap. Mm -hmm. Kalau katalah masa untuk kita laksanakan projek kita itu terlalu lama. Okey, maksudnya tempoh tu dah uh, memakan masa yang lama. Itu menandakan bahawa kita tidak cekap dalam menguruskan masa untuk melaksanakan pengurusan projek kita. Faham, jangan? Alright. Okey, dan ia pastikan kita perlu memastikan ia tidak melebihi tempoh yang telah ditetapkan. Kalau katalah Pelaksanaan projek itu selama satu minggu. Maksudnya kita kena selesaikan projek itu selama satu minggu. Tidak boleh lebih, tidak boleh empat minggu lima minggu tak boleh, okay? Dan sebagainya. Okay, yang ketiga, yang paling penting adalah kos projek. Tak ada kos projek tidak akan mampu dilaksanakan. Okay, untuk kos projek dia terdiri daripada kos upah. Okay, diorang, maksudnya murid-murid yang nak buat projek itu kita boleh beri dia upah untuk dia laksanakan projek tersebut sewa, pembelian bahan dan sebagainya apa sahaja berkaitan dengan kos perlu diambil kira untuk memastikan projek kita dapat dijalankan dengan baik. Faham okay. cikgu? Itu secara asas dia fizik. Okey. So kita seterusnya. Okey, bagi pengurusan projek yang baik. Nak hasilkan pengurusan projek yang baik, kita perlu ada lima perkara ini. Okey, untuk kita dapatkan pengurusan projek yang baik. Yang pertama kita mesti merancang aktiviti projek kita. Rancang. Okey, pernah kita pernah dengar ayat gagal dalam merancang, kita merancang untuk gagal. Ha, ha, pernah, cikgu? Pernah, kan? Kita pernah hmm. dengar. So kita perlu rancang mengikut tata cara yang betul. Okey, yang kedua kita perlu menyediakan pelan atau lukisan reka bentuk. Okey, dah siap rancang, dah berjaya dapatkan idea dan sebagainya, kita perlu menyediakan lukisan dia ataupun lakaran idea tersebut hmm. untuk kita terjemahkan kepada dalam bentuk produk. Okey, yang ketiga adalah menentukan bilangan produk. Berapa banyak produk yang ingin kita hasilkan? Contoh, tempoh masa seminggu. Kita tak boleh sesuka kita letak tempoh untuk melaksanakan tu seminggu, produk kita kita nak buat 20,000 produk. Tak mampu, tak sempat cikgu. Tak sempat. Memang hmm. takkan sempat. So, menentukan bilangan produk itu mestilah relevan, mestilah kena dengan tempoh masa yang kita perlukan. Okey, dan yang keempat adalah mengawal selia sumber yang terhad. Okey, sumber-sumber yang terhad masa saya cakap tadi kita kena kawal selir. Kita kena hmm. lihat, kita kena tengok. Pastikan dia tidak uh, terlalu orang kata sumber itu terlalu sukar untuk kita dapat dan hmm. sebagainya. Dan last sekali uh, yang terakhir sekali adalah mengawal pelaksanaan. Kita pantau, kita lihat sama ada berjaya atau tidak projek itu dilaksanakan. Okey, itu daripada sudut pengurusan projek yang baik. Mesti ada lima perkara ini. Faham cikgu? Boleh. Okey, seterusnya untuk penjanaan idea reka bentuk. Okey, penjanaan idea reka bentuk. Okey, dia ada empat langkah kita boleh dapatkan idea untuk menjana idea reka bentuk. Okey, yang pertama adalah meniru daripada persekitaran. Meniru apa sahaja busy, apa sahaja daripada persekitaran kita boleh tiru. Okey, kita tiru. Okey, contohnya gambar kuda, kuda. Kita tahu kuda, kuda. Okey, kuda. Buah catur. Okey, buah catur ada buah catur yang berbentuk kuda. Ah Betul. Faham, buah buah catur itu berbentuk kuda maksudnya dia meniru daripada bentuk kuda okey dia meniru daripada bentuk kuda dijadikan buah catur ya. cikgu ya dan mengapa dia ambil bentuk kuda sebab dalam permainan catur kuda boleh melangkaui ataupun boleh melompat buah-buah yang lain sebab dia itu dia ambil L yes dan dia bergerak secara L uh -huh. ha, itu kita panggil dia meniru daripada persekitaran yang kedua yeah. gewang apa itu gewang okey kat depan ni ada gewang contoh dia uh -huh. gewang ini adalah ikan tiruan ataupun ikan uh, dibuat daripada plastik ataupun dibuat daripada kayu uh -huh. yang menyerupai bentuk ikan dia tiru daripada bentuk ikan sebab uh -huh ikan yang sebenar akan nampak ikan gewang ni macam ikan yang sebenar dan dia akan makan gewang tersebut. Oh. Nah, ini macam cara untuk kita memancing lah. Uh -huh. Tapi menggunakan cara casting kita panggil cara kas kita kas. Faham juga. Ha, Alright, menggunakan gewang. Alright, boleh. Seterusnya yang ke. Okay, yang berikutnya. Okay. Eh, sorry. Ah, ya betul. Yang berikutnya adalah meniru daripada persetaraan juga. Kita pernah lihat susunan batu, betul tak? Kita pergi kita kalau kita jalan-jalan di tepi pantai kita akan nampak banyak susunan batu. Susunan batu di tepi pantai untuk mengelakkan hakisan daripada air laut, betul? Betul cikgu. Okey, hakisan air laut ni batu-batu ini sebenarnya adalah idea yang kita boleh tiru uh -huh. untuk kita hasilkan contohnya pelekat batu pelekat oh. dinding tu yang nampak macam bentuk batu tu. Ah. Dia dapat idea sebenarnya daripada bentuk-bentuk batu yang disusun secara uh, rawak ataupun disusun secara berbentuk. Ah <laughs> ha, okay? Dan yang seterusnya adalah buayan. okay buayan ni adalah salah satu produk yang ditiru daripada apa Fizi? Yang ditiru daripada sarang, sarang burung. burung dekat depan ni fizy saya ada bawa satu sarang burung tempua. Ha nah, inilah sarang burung tempua. Yang mana digunakan idea daripada bentuk sarang burung tempur tersebut uh -huh. untuk kita hasilkan satu buayan. Sekarang ni buayan ni dah mula jadi trending. Betul cikgu. Saya pun baru tahu cikgu ya. Ya oh, betul. Selama ini ni buayan, ini. buayan yang biasa, konvensional yang kita gunakan, dia ke depan, ke belakang, ke depan, ke belakang. Tetapi uh -huh. untuk buayan ni, dia macam buayan budak-budak. Kita boleh atas bawah kiri kanan dan sebagainya. Ini merupakan bagaimana kita menjana idea uh -huh. dengan meniru saja apa yang ada daripada persekitaran. Faham cikgu. Okey, secara asasnya fizy boleh faham. Faham cikgu. Okey, uh -huh. sebenarnya ada beza. Meniru daripada persekitaran dan meniru daripada produk Oh contohlah lagi ha. cikgu kalau kalau saya nak menghasilkan produk ini cikgu contohlah ya, ya. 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 ini ini adalah daripada persekitaran Betul. okey kan okey kalau uh, saya nak menghasilkan satu produk okay. saya tiru produk orang lain cikgu tiru produk orang lain tukar nama tukar nama, tukar nama. adakah itu dibenarkan okay. atau tidak cikgu alright secara asasnya tidak dibenarkan kecuali ya, ya. jika mendapat keizinan uh -huh. keizinan daripada pereka bentuk produk itu yes boleh dan perlulah menjalinkan kerjasama dan sebagainya. Baik. Sebab kalau tidak dia melanggari uh, harta intelek kita panggil. Ah. So kita boleh tiru daripada persekitaran apa-apa untuk hasilkan produk kita sendiri, mm -hmm. tetapi sepatutnya kita tidak boleh meniru daripada produk yang telah ada di pasaran. Tiada. Tiada. Tak bilang lah, di tak, ambil, eh. okay. Ah, okay. tak Ada bezu, okay? Eh? Fizik kat situ ada perbezaan dia. Okey, seterusnya. Kita kita pergi kepada menterbalikkan fungsi sesuatu alat. Okey, tadi kita tiru daripada persekitaran. Sekarang kita terbalikkan pula fungsi pada satu alat. Contohnya tayar. Tayar kereta asalnya kita gunakan pada kereta. Tayar ni kita gunakan pada lori dan sebagainya. Tetapi kita boleh terbalikkan fungsi tayar itu tadi untuk untuk menjadi produk-produk yang lain. Contohnya dekat sini dia menjadikan satu produk gubahan pasu bunga ya yeah. ah. perkhiasan taman daripada tayar daripada tayar dijadikan dia boleh juga boleh juga tayar itu digunakan contohnya aa, sebagai tukun tiruan di laut mm -hmm. untuk untuk membiarkan ikan dan sebagainya jadi penghadang ya menghadang cikgu okey menjadi penghadang sewaktu contohnya perlumbaan F1 dan sebagainya ada yeah. penghadang di tepi litar ya yeah, uh -huh. boleh boleh itu namanya menterbalikkan fungsi sesuatu alat fizik baik cikgu dia faham. terbalikkan fungsi itu Okey, seterusnya kita ambil contoh batang aiskrim yang fizzy main tadi tu, Aha. alat yang fizzy main tadi tu, okay. alat DIY tu tadi, dia diperbuat daripada batang aiskrim fizzy. Faham? Okey. So, batang aiskrim adalah kegunaan asal dia untuk pegang aiskrim, untuk memegang aiskrim, batang Betul. aiskrim. Tetapi kita boleh gunakan batang aiskrim untuk buat produk-produk yang lain. Dan sebenarnya untuk murid-murid semua, okey, uh -huh. untuk murid-murid sekalian, batang aiskrim ni sepatutnya banyak kita boleh beli dan kita simpan dekat sekolah. ...untuk kegunaan murid-murid. Sebab dengan menggunakan batang ais krim... ...kita boleh menjana pelbagai idea. Betul, Cikgu. Ha, pelbagai mm. idea murid-murid boleh -murid -murid jana. Buat kipas, buat projek mekanikal dan sebagainya. Banyak murid-murid boleh -murid -murid guna. Buat kotak pensel pun boleh, Cikgu. boleh. Mana-mana okay. ha. yang kita rasakan sesuai. Dan kita dah nampak bahawa produk itu adalah... ...kegunaan dia, satu kegunaan. Uh -huh. Kita boleh buat benda yang lain. Pelbagai kegunaan. Pelbagai kegunaan. Itulah kita panggil dia menterbalikkan fungsi sesuatu alat. Faham cikgu. Okey, boleh eh Vizi eh? Faham cikgu. Okey, seterusnya menterbalikkan fungsi suatu alat lagi adalah bol dengan nut. Mm -hmm. Seperti yang kita sedia maklum, bol dengan nut digunakan untuk mencantumkan dua permukaan, dua bahan kita cantumkan gunakan bol dan nut. Tetapi mm -hmm. kita juga boleh hasilkan benda lain contohnya arca logam seperti yang ada di depan kita ini. Okey, busy ha. boleh eh? Okey, untuk pengetahuan semua ini adalah uh, contoh arca yeah. yang telah pun dibuat sendiri oleh Cikgu Amir yeah, Ya betul, saya buat ha. sendiri. Berapa hari cikgu untuk siapkan arca tu? Dalam masa dua hari lah. Dua hari ha. siap semua. Oh. Huh. Daripada contohnya daripada bol dengan nut, daripada spring, sebab tu saya gunakan uh, sedikit dawai dan sebagainya. Hai, ha. itu cikgu. maksudnya kita terbalikkan fungsi sesuatu alat tersebut. Okey, seterusnya. Kita pergi kepada menukar saiz. Okey, setiap produk sepatutnya dia ada saiz-saiz yang tertentu. Okey, contoh depan kita ni ada pasu wizi. Pasu kalau satu saja bentuk ataupun satu saja saiz, sesuai tak kita nak gunakan untuk benda lain? Tak sesuai. Jika. Tak sesuai. So maksudnya pasu itu mesti ada yang kecil, mesti ada yang Besor. besar. Besar untuk pokok yang besar, kecil untuk pokok yang kecil. kecil. Ha, itu yang betul. Yang kedua, kita ambil cecair pembasmi kuman yang banyak kita gunakan saban hari. Betul. Mm -hmm. Ada besar, ada yang jenis mini, kecil. Mm -hmm. Kecil untuk kita masukkan dalam poket, untuk kita mobile, kita bawa ke mana-mana. Manakala yang besar kita masukkan ataupun kita letakkan di pintu masuk pasar raya dan sebagainya. Kalau kita letak yang kecil di pintu pasar raya, apa jadi? Hilang cikgu. Hilang. Hilang. <laughs> yang besar pun kadang-kadang hilang, bayangkan yang kecil lagilah hilang. Berapa ramai orang yang boleh gunakan benda tu? memang sangat sedikitlah. So, ada besar, ada kecil. Itu kita panggil dia daripada sudut menukar saiz uh, objek. Okey, berikutnya adalah berus gigi. Alah, kalau kat rumah kita mesti ada berus gigi, betul? Ada yang panjang, ada yang pendek. Kenapa ada panjang yang pendek? Sebab yang panjang biasanya untuk dewasa. Mm -hmm. Yang pendek untuk kanak-kanak. Kana. Kanak. Kalau yang panjang, dewasa gosok besar sangat masuk dalam mulut dia habis mulut dia. Betul cikgu. Betul gue. eh. Okey, berikutnya, okey, yang terakhir untuk menterbalikkan kedudukan iaitu bagaimana kita nak dapatkan idea dengan menterbalikkan kedudukan contohnya kita terbalikkan kedudukan suatu uh, produk ataupun suatu uh, produk lah produk itu sebenarnya ada dua fungsi fungsi yang pertama adalah fungsi asal dia fungsi yang kedua dengan cara kita terbalikkan kedudukan dia contoh hmm. dekat sini kita ada meja asal dia meja apabila kita terbalikkan meja tersebut dia menjadi kerusi oh faham itu kita panggil dia menterbalikkan kedudukan fizik Okey, yang kedua adalah baju. Ada sesetengah baju apabila kita pakai dia macam baju biasa. Okey, macam macam jin dan sebagainya. Mm -hmm. Tapi apabila hujan kita boleh terbalikkan baju tu, dia akan jadi baju hujan fizy. Oh, faham dulu, faham, faham. Okey, kita terbalikkan kedudukannya untuk aa, mendapatkan satu lagi fungsi dia. Mm -hmm. okey. Boleh faham dekat situ Saya faham. Okey, dan yang terakhir adalah kita kedudukan kedudukannya iaitu pemutar skru. Ha, ni pemutar skru ni orang panggil pemutar skru zaman dahulu. Zaman hmm. dahulu dia boleh buka-buka, dia boleh tarik-tarik. Kat sini ada contoh dia. Uh -huh. Kita boleh buka-buka ada mata Philip, ada mata rata. Kalau nak pakai mata Philip kita tarik dan kita masukkan semula mata Philip. Kalau nak pakai mata rata kita tarik, kita terbalikkan, kita masukkan, kita akan dapat mata rata. Ini adalah contoh bagaimana untuk kita dapat idea untuk menjana idea reka bentuk. Okey, itu jadi. secara asas dia. Mm -hmm. Boleh fizik. Faham cikgu saya. Setakat ni faham. boleh faham. Setakat ni saya sangat-sangat memahami Sangat-sangat memahami. Kawan-kawan di rumah bagaimana? Faham? Okey. Kalau semua dah faham, fizik dah faham, murid-murid semua dah faham. Apa kata kita bermain dengan latihan pengukuhan. Untuk kita uji Fizy sama ada Fizy faham atau tidak apa yang kita belajar pada hari ini. Baik cikgu. Okey, tadi saya dah cakap pengurusan projek reka bentuk terdiri daripada tiga aktiviti. Yang pertama skop kerja, yang kedua tempoh masa, yang ketiga X. Alamak. Ah. Dia ada X Fizy. Dia ada X kat situ. Okey. Soalan satu. Soalan dia. Okey, gambar aja di atas menunjukkan komponen utama dalam pengurusan Sira tiru mimik muka di bawah untuk mendapatkan jawapan bagi x. Kena tiru mimik muka. Okey, okay. kalau senyum kos projek. Ha. Kalau masam skop projek. Kalau terkejut skop ha. Skop produk. Produk. Okey. So saya secara asal dia rasa jawapan dia yang mana? Saya Buat rasa. Buat muka. Apa tu? Okey, senyumlah tu. Senyum. senyum. Okey, senyum. So itu adalah kos project Betul Fizy? Betul cikgu saya Betul kata. Okay so betul Ya yeah. ah, Itu itulah. adalah kos project Dan dengan ha. itu Saya nak beri Fizy 5 thumbs up Yeay Okay ah. Sangat terbaik Bahawa itu adalah Course project Fizy hmm. buat betul eh Senyum eh tadi eh Senyum cikgu Bukan buat terkejut eh Tak saya ha, memang tanya. senyum Macam terkejut je kadang-kadang cikgu <laughs> <laughs> Itu adalah kos project Senyum Okay Baik bagus Fizy ya. Alright Okey, seterusnya Baik untuk soalan yang kedua Bizi. Mhm. Uh -huh. Okey, untuk latihan pengukuhan yang kedua. Baik. Okey, tadi saya dah ajar tentang bagaimana untuk menjana idea reka bentuk. Ada empat kan Bizi saya dah ajar betul? Yeah. Okey, itu adalah gambar pokok kaktus Bizi. Yeah, Okey, yeah. gambar pokok kaktus dan sebelah itu adalah contoh produk yang yeah. diambil, yang dibuat lebih kurang macam pokok kaktus. Macam Bizi pegang. Bizi cuba pegang. ah, ha, ini. ah, ha, produk ni kalau kita lihat hampir sama dengan pokok kaktus. Hampir sama Bizi. Ya, dia Tapi adakah dia pokok kita spesisi? Bukan. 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 Pegang ada tajam tak? Tak tajam. Tapi dia ambil hampir sama. Mhm. Uh -huh. Okey, sekarang saya nak tanya Bizi. Baik untuk jago. soalan nombor 2. Uh -huh. Berdasarkan kepada gambar rajah di atas, okey, uh -huh. namakan langkah perjanaan idea a uh, reka bentuk produk yang betul. Okey. A meniru daripada persekitaran. Aha. Uh -huh. B menterbalikkan fungsi alat. C menukar size objek. dan D menterbalikkan kedudukan. So Fizi rasa hmm. dia yang mana daripada empat kaedah penjanaan idea ni? Saya rasa je B C D. Saya rasa B tak betul. B tak betul. tak betul. B Menurut tak betul menterbalikkan fungsi. Salah, menterbalikkan salah. fungsi okey. D menterbalikkan kedudukan pun salah. Saya B, rasa betul. A je cikgu. Betul A. Saya kunci A. Cikgu. Kunci A. Ya. Yeah. Pasti. Pasti cikgu. Pasti. Meniru daripada persekitaran. Kenapa Fizy kata dia meniru daripada persekitaran? Sebab kalau kita lihat pokok kaktus tu, Okey. Sama macam pokok kaktus yang saya pegang sekarang ni cikgu. Sama. Sama Maksudnya, cikgu. Maksudnya dia ambil daripada persekitaran, dia tiru dan yeah. kemudian menghasilkan satu produk. Ya. Yeah. Betul Fizy? Betul cikgu. Betul. Betul. So jawapannya adalah betul. <laughs> betul lagi. Kawan-kawan. <laughs> dan dengan itu saya Baikub. berikan Fizy 5 thumbs up Alhamdulillah. Ini menandakan bahawa Fizi faham apa yang saya sampaikan pada hari ini yeah. untuk segmen kita yang kedua ini. Mm -hmm. Okey, so secara asas dia Fizi macam kita kalau kita lihat pada pokok kaktus tu, dia ambil daripada persekitaran mm -hmm. dan pokok kaktus ni sebenarnya dia tumbuh kat tepi rumah saya aja Fizi Saya ha. ambil gambar dan saya jumpa produk ini dekat hmm. satu kedai, saya jumpa dan saya beli. Saya kata, eh, oh, dia tirulah Fizi. dia ambil daripada pokok-pokok jadi kepada produk tersebut. Dan produk ni kita biasanya nak letak apa Fizi dalam tu? Saya rasa boleh letak pen dalam tu. Ah, pandai ah. fizy. Sama dalam ni kita letak pen dan itulah hmm. bagaimana untuk kita menjana Fizi. idea reka bentuk dan murid-murid sebenarnya daripada empat langkah-langkah yang saya terangkan sebentar tadi, semua murid-murid sebenarnya boleh dapat idea. Okey, hmm. boleh? apabila datang ke sekolah nanti belajar tajuk pengurusan projek reka bentuk ni boleh dapat idea bagaimana untuk menghasilkan produk-produk berdasarkan projek reka bentuk yang tertentu. Baik, kita akan bersama-sama dengan Cikgu Amir lagi selepas ini. Memang topik yang sangat menarik. Kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Ya, terbaik. KPM Dedek TV KPM Selamat kembali menonton Didik TV KPM dan saya Fizi, host anda ditemani oleh Cikgu Amey daripada Sekolah Menengah Tinggi St. Davis Bukit Baru Melaka. St. David Bukit Saint Baru David. Melaka. Kita belajar tentang reka bentuk dan teknologi pengurusan projek reka bentuk. Baik Cikgu, kita ya. teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini Cikgu. Okey, kita teruskan lagi untuk segmen yang ketiga iaitu kita akan belajar, murid-murid semua akan belajar tentang langkah pengurusan pelaksanaan projek. Okey, ini berkaitan dengan langkah pula. Langkah bagaimana kita nak buat pengurusan pelaksanaan projek. Secara asasnya untuk langkah pengurusan pelaksanaan projek kita ada tiga komponen yang paling utama busy. Ya, okay. So. kita ada tiga komponen yang paling utama. Pertama adalah perancangan, yang kedua adalah penjadualan, hmm. yang ketiga adalah pengawalan. Okey. Sama macam lebih kurang macam yang telah dipelajari tadi, perancangan ini maksudnya kita merancang Okey, murid-murid dekat sekolah perlulah merancang bagaimana untuk menjadikan projek kita mencapai objektif dia. Baik Okey, rancang daripada sudut contoh kita perlu ada objektif. Okey, dan projek itu perlulah dilaksanakan mengikut masa yang telah ditetapkan dan mengikut kepada uh, rancangan yang telah kita susun. Okey. Yang kedua kita perlu mengelakkan pembaziran daripada sumber. Tadi kita nak uruskan sumber-sumber yang terhad, tetapi sekarang kita nak elakkan pembaziran daripada sudut sumber. Contohnya murid-murid apabila potong sesuatu kertas, potong sesuatu kayu dan sebagainya, elakkan daripada berlaku sebarang pembaziran. Okey. Betul-betul cikgu. Ya. Yeah. Eh. Waktu kita nak rancang tu kita dah bagi tahu dah, kayu ni nak guna berapa banyak dan sebagainya. Jangan beli lebih dan sebagainya. Okey. Dan yang ketiga adalah mencegah gangguan. Apa itu mencegah gangguan? Contohnya dalam kita melaksanakan projek kita perlu rancang plan A kita perlu rancang plan B. Kalau kata plan A menghadapi masalah dan sebagainya kita perlulah gunakan plan B. Boleh faham bizi? Faham cikgu. Alright. Yang kedua adalah penjadualan. Okey, penjadualan maksudnya semua ahli projek pasukan kita perlu ada jadual masing-masing. Perlu tahu penjadualan kita. Contoh minggu pertama nak buat apa? Mm -hmm. Dah siap, kita tikkan. mana kita dah siap laksanakan pada minggu yang pertama. Minggu kedua nak buat apa? Kita tikkan pada minggu yang kedua. Kita nak buat apa? Okey? Dan dia menunjukkan anggaran masa kita untuk melaksanakan sesuatu projek. Dan seterusnya untuk mengelakkan kerugian masa dan kos. Apabila masa itu menjadi panjang, Fizi, kos juga menjadi panjang. Eh, kos juga menjadi lebih besar. Mahal. Lebih mahal. Uh mm -hmm. Okey? Dan yang ketiga adalah mengawal sumber tenaga kerja. Kita kena kawal sumber tenaga kerja berdasarkan jadual yang telah kita buat. Okey, sebab sumber tenaga kerja adalah manusia. Hmm. Manusia ada pelbagai uh, karakter, ada pelbagai orang kata tabiat dan sebagainya. Hmm. Kita kena kawal, kita kena selia, kita kena lihat. Dengan penjadualanlah kita dapat kawal okey uh, sumber tenaga kerja kita supaya dia buat kerja mengikut yang telah kita rancang Fizi. Ha, sebab kalau kata kita tak mampu nak kawal tenaga kerja kita ataupun ahli pasukan kita, bagaimana sesebuah produk itu ataupun projek itu berjaya dilaksanakan dengan baik Fizi. Faham cikgu. Okey. Dan yang ketiga adalah pengawalan. Pengawalan ini maksudnya kita nak kawal secara keseluruhan dia apa yang telah ataupun apa yang sedang kita buat dalam melaksanakan projek. Okey, kita nak kawal, kita nak perhatikan ada kawalan kualiti. Kita nak tengok kualiti produk kita tu sesuai atau tidak untuk dipasarkan. Ha. kalau kata kita pergi di peringkat industri, ada pengawalan kualiti, betul? Uh -huh. Okey, ada orang yang mengawal kualiti control eh ataupun uh, dilihat kepada pengawalan tersebut, QC QC, kualiti control kan? Kualiti control. So dia akan lihat sama ada produk itu menepati tak ciri-ciri ataupun menepati tak spesifikasi yang sepatutnya untuk kita. Uh, jual produk tersebut. Okey. Uh, untuk pengawalan juga ada tujuan dia iaitu untuk memastikan semua aktiviti berjalan dengan lancar dan optimum. Aktiviti itu berjalan dengan sempurnalah, mm -hmm. tak ada masalah. Okey, seterusnya pergi kepada tujuan juga adalah ketepatan tempoh masa projek. Okey, apabila sesuatu QC ataupun kita dah buat sesuatu pengawalan yang baik untuk sesuatu produk, insya-Allah. Okey, perjalanan masa produk akan berjalan dengan baik dan Uh, orang kata tempoh masa juga dapat dilaksanakan dengan betul dan rancang, kos juga sama apa yang seperti kita rancang. Baik cikgu. Uh, kalau kata kita dah drag masa, dah terlalu lama, masa uh -huh. dah terlalu lama, kos mesti akan naik sebab upah perlu dibayar setiap jam seperti contoh. Upah uh -huh. perlu dibayar setiap jam. Okey, untuk dekat sekolah ada mungkinlah kita boleh uh, implementkan pembayaran uh -huh. upah untuk murid-murid tahu bahawa setiap bagaimana kita nak hasilkan satu produk kita perlu membayar upah sebagai kos kepada projek kita okey seterusnya okey kita bercerita pula tentang pasukan projek bagi bidang industri okey pasukan projek kita ada dua okey pasukan projek kita ada dua pertama daripada sudut bidang industri dan juga kita ada daripada sudut pasukan sekolah Sekolah lebih mudahlah visi untuk industri ini. Orang kata lebih padat, lebih kompleks. Orang kata lebih kompleks. Hmm. Sebab dia melibatkan produk yang nak digunakan oleh orang ramai. Betul Kalau ya? katalah produk yang digunakan oleh orang ramai itu ada masalah dan sebagainya, siapa yang akan bertanggungjawab? Mereka-mereka inilah yang akan bertanggungjawab. Organisasi inilah yang akan bertanggungjawab jika berlaku sebarang masalah di kemudian hari. So sebelum berlaku sebarang masalah, mereka perlu membuat pasukan projek yang mantap. Okey, Kalau kita lihat daripada bidang industri ini Setiap ahli kumpulan dia Mestilah mempunyai kepakaran masing-masing Tak boleh sesuka hati Orang yang tak ada kepakaran Kita ambil sebagai ahli Dan kemudian kita bayar gaji dia Dan duduk, dia duduk dalam organisasi kita ni. Hmm. Tiba-tiba dia kena buat Contohnya dia kena buat kawalan kualiti Tapi dia tak ada pengalaman dalam kawalan kualiti Tak ada pengalaman langsung So kita takut apabila tiada pengawalan kualiti kepada produk kita, produk kita tidak mengikuti spesifikasi yang sepatutnya. Tidak mendapati piawayan piawaian. Piawaian dia. Mm -hmm. ha, Sebab tu penting ada kepakaran ada pengetahuan dan juga kebolehan ahli yang terlibat dalam pasukan projek in bidang industri ini mestilah mempunyai kebolehan untuk melaksanakan tugas dia mengikut daripada perancangan yang telah dilaksanakan Bizi. Faham, Cikgu? Okey, kalau kita lihat secara asas, Okey, ada juga ahli boleh terdiri daripada orang yang dalam organisasi hmm. ataupun daripada orang luar daripada organisasi. Contohnya, hmm. kalau kita lihat dekat sini ada daripada sudut kejuruteraan, ada ahli, ada ahli daripada pasukan projek kejuruteraan. Contohnya, hmm. kalau katalah dari dalam menghasilkan produk itu, pasukan kejuruteraan ini bukanlah orang Juruteraan. dalam bidang dia. Maksudnya oh. orang dalam bidang tu. Kita boleh ambil orang kejuruteraan daripada organisasi lain untuk kita masukkan dalam organisasi kita untuk melengkapkan kita punya pelaksanaan projek ini. Faham, Cikgu? Boleh, Fizi. Okey, ini secara asas dia. Pertama adalah pengurus eksekutif. Wah, oh, dia akan uruskanlah berkaitan dengan pengurusan dan sebagainya. Uh -huh. Lepas tu kita ada pengurus projek, orang yang nombor dua yang paling penting untuk Baik. memastikan projek itu berjalan dengan sempurna. Uh -huh. Lepas tu ada orang daripada sudut pengeluaran. Pengeluaran ini biasanya operator lah. operator pengeluaran dan sebagainya. Okey. Lepas tu ada bidang kejuruteraan, engineer yang uh -huh. akan susun. Okey. Uh, memastikan projek itu mengikut spek yang sepatutnya baik. lepas tu kita ada perekaunan kita ada penyelidikan dan pembangunan mm -hmm. penyelidikan dan pembangunan ni kita panggil dia R&D mm -hmm. research and development ya, ya. maksudnya dia akan menjalankan R&D sama ada produk yang kita akan hasilkan ini berfungsi dengan baik atau tidak fizih faham cikgu uh, kalau kata produk yang dihasilkan itu mempunyai masalah mm -hmm. so dia bahagian R&D ini perlu bertanggungjawab Contohnya untuk menarik semula produk itu untuk diperbaiki dan kemudian dan kemudiannya menyerahkan semula produk itu kepada pelanggan semula. Uh, Apa saja bergantung bergantung kepada kehendak pelanggan. Kalau pelanggan kata nak macam ni, produk yang dihasilkan tu perlulah mengikuti kehendak pelanggan. Okey? dan dan dia juga ada pasukan pasukan lah, pasukan uh -huh. kerja, pembelian, pemasaran, pentadbiran, perkhidmatan dan sebagainya. Ini adalah secara asas untuk pasukan projek bagi bidang industri luas besar. Okey, dan berikutnya kita lihat kepada pasukan projek peringkat sekolah. Senang. Ha, cikgu nak tanya ya. uh, cikgu Ah, apa perbezaan cikgu kan? Okay. Okay. Pasukan projek dengan projek sekolah ni cikgu. Ah, okey. Okey, pasukan projek dengan projek sekolah. Untuk pasukan projek bidang industri maksudnya dia menghasilkan produk-produk yang dikeluarkan oleh industri. Okey. Okey, manakala pasukan projek peringkat sekolah kita hasilkan produk yang dikeluarkan oleh murid-murid sekolah. Oh. Produk tu dia. kita bina sendiri daripada peringkat murid sekolah macam fizy mainkan tadi tu, alat permainan tu, kita hasilkan produk itu daripada peringkat sekolah. Faham, cikgu? Dan tapi fizy kena faham, di sekolah tak ada mesin-mesin yang hebat. Uh -huh. Okey, maksudnya dia menggunakan bahan-bahan yang lebih mudah. Contohnya batang aiskrim, uh -huh. dia menggunakan dawai, bol dengan nut, spring dan sebagainya. Bahan-bahan yang mudah untuk diperolehi. Ya, cikgu. Okey, berbanding dengan Bidang industri, industri. Industri hmm. dia banyak mesin, banyak teknologi dan sebagainya. Berbeza di antara industri dengan sekolah. Sebab tu saya tunjukkan kedua-duanya sekali eh fizik eh. Baik cikgu. Okey, untuk peringkat sekolah, uh -huh. dia ada pengurus projek. Pengurus projek ni murid-murid ke guru? Fizy? Pengurus projek saya rasa uh, guru cikgu. Guru? Ya ke hmm. guru? Guru lah cikgu. Saya rasa pengurus projek itu guru. Hmm. Sepatutnya seseorang guru, patutnya kita serahkan pengurusan projek itu kepada pengurus projek itu, kepada murid yang kita rasa ada kebolehan. Layak, Layak hmm. untuk dia pegang sesebuah projek tersebut. Okay kita bagi pada murid yang layak. Mm -hmm. Yang kedua, kita ada setiausaha. Setiausaha, dia akan membuat kertas kerja dan sebagainya. Lah. Apa yang sesuai. Guru akan pantau kertas kerja tersebut. Mm -hmm. Sama ada projek itu boleh dilaksanakan atau tidak boleh dilaksanakan. Yang berikutnya adalah, yang ketiga adalah benda hari. Mm -hmm. Benda hari ini berkaitan dengan apa, Bizi? Agak -agak. Duit, cikgu. Ya, yeah. benda hari <laughs> berkaitan dengan kos. Yeah. Dia akan menyimpan. Segala resit-resit pembelian, dia akan mengeluarkan duit masuk, duit keluar dan sebagainya. Bendahari lah punya fungsi yang akan melaksanakan kerja tersebut. Faham. Yang keempat adalah pereka bentuk. Dia akan mereka bentuk dan dia akan menjadi, orang kata menjana idea. Bagaimana dia nak jana idea tadi? Kita dah belajar tadi, sebentar tadi. So, pereka bentuk akan melakar, mereka bentuk produk tersebut supaya ia menipati kepada kehendak pelanggan. Pelanggan ni boleh terdiri daripada sesiapa saja. Guru ke, masyarakat ke sebagainya. Maksudnya kita lantik satu pasukan, uh -huh. pelanggannya contohnya saya sebagai guru, uh -huh. saya nak buat satu produk macam ni, you boleh buat, you hasilkan, kamu murid-murid semua perlu hasilkan satu pasukan projek peringkat sekolah. Faham tak? Okey, dan yang terakhir adalah pembangun mock-up ataupun model. Selepas semuanya selesai, perlu ada satu uh, individu ahli pasukan uh -huh. untuk membangunkan mock-up ataupun model. Apa itu model, apa itu mock-up? Maksudnya, menghasilkan satu produk yang hampir sempurna. Sama ada dia separa berfungsi ataupun berfungsi sepenuhnya. Okey, untuk kita tunjukkan kepada pelanggan. Pelanggan setuju tak dengan produk tersebut? Hmm. Sama ada pelanggan setuju tak setuju, kalau kata pelanggan tidak berapa setuju, so kita kena ubah sedikit. Kena ada R&D tu cikgu ya? R&D tu. Okey. Boleh eh, busy eh? Faham cikgu. Sekolah lebih mudah, betul busy? Okey, sekarang kalau kita lihat, sekolah lebih mudah berbanding dengan peringkat industri. Okay. Alright. Kita pergi kepada soalan pengukuhan. Saya nak uji fizik. Satu. Ha, okey. Okey, latihan pengukuhan. Okey, kita pandang kepada strawboard yang ada dekat depan. No. Okey, tadi saya dah tunjukkan daripada sudut pasukan uh, peringkat sekolah. Pasukan uh -huh. projek peringkat sekolah. Yang Baik. pertama, kita ada pengurus projek. Uh -huh. Yang kedua, kita ada setuasa. Yang ketiga, kita ada X fizik. Saya kita rasa, ada X. Saya rasa X ni adalah benda hari. Ya ke benda hari? Saya rasa ialah sebelah, lepas setuasa, dia akan buat keluar duit. tu <laughs> Benda hari. Duit itu ha. tu penting eh? Duit tu penting. Duit, tu penting. Okey. Tanpa kos tak berjalan projek tu. Betul. Dia menyimpan eh, dia menyimpan segala resit, dia menyimpan duit masuk, duit keluar dan sebagainya. Ha. Benda hari punya kerja. Ya, betul. betul cikgu. Okey. Benda hari uh -huh. selesai. Okey, lepas tu dia ada why pula. Aha. Ada pula dekat situ ada why, PZ. Ada satu Saya lagi jawapan. Saya rasa adalah mereka bentuk pereka bentuk ha. macam saya cakap tadi pereka bentuk tu buat apa bizi agak-agak dia akan mereka ha okay. dia akan uh, membuat satu produk tu okay. kan kalau contoh dia nak buat uh, produk seperti bol dengan nak okay. dia okay. perlu mereka dia perlu melaka. cikgu ha, okey betul ha. dia perlu melaka dan sebagainya supaya produk tersebut dapat berfungsi dengan baik dan mengikut ya. ha, ini paling penting bizi mengikut kehendak pelanggan Aha. tak guna kita buat satu produk tetapi tidak mengikut kepada kehendak pelanggan Betul okay busy iya. itu yang sangat-sangat penting. Mm -hmm. So lengkaplah uh, pengurusan uh, pasukan projek sekolah iaitu pengurus projek, setiausaha, bendahari, pereka bentuk dan uh, apa apa? tak nampak. pembangun, uh, pembangun mock up. Mock -up. Juga okay, pembangun mock up ataupun pembangun kepada model tersebut. Ya, uh, itulah rangkuman dia. Okey berkaitan dengan tajuk kita pada hari ini busy. Baik kita rehat seketika, kita kembali selepas ini di Dedik TV KPM. KPM Dedek TV K Kembali menonton Didik TV KPM bersama dengan saya Fizi ditemani oleh uh, Cikgu Amey daripada SMK Tinggi St. David uh, Bukit Baru, Melaka. Hari ini kita belajar tentang reka bentuk dan teknologi uh, pengurusan uh, projek reka bentuk. Baik Cikgu, ya. uh, boleh tak Cikgu bagi satu tips uh, kepada semua murid-murid kita yang sedang menonton Didik TV ini tentang uh, projek reka bentuk kita pada hari ini Cikgu. Okey, sebagai tips daripada saya lah mm -hmm. bagaimana untuk kita hasilkan Uh, satu produk yang baik bergantung kepada tips dia eh bergantung kepada pasukan projek yang kita bina. Mm -hmm. Okey macam kita lihat tadi pasukan projek yang kita bina mestilah melibatkan pengurus projek yang boleh kita percayai dekat sekolah. Cikgu-cikgu mm -hmm. sebenarnya dah boleh menilai murid-murid dia. Tengok mana murid-murid yang berkebolehan, murid-murid yang ada sedikit pengalaman berkaitan dengan projek tersebut, mm -hmm. kita boleh ambil murid-murid ini sebagai seorang pengurus projek. Baik cikgu. Tips dia adalah kita pilih murid-murid yang berkualiti. Mm -hmm. Okey, untuk kita hasilkan kita punya pengurusan projek. Mana murid-murid yang biasa-biasa uh, saja kita boleh letakkan dia di peringkat yang lebih bawalah. Mm -hmm. Okey, sebab ketua tu yang memainkan peranan yang sangat penting, fizik. Kalau kata ketua tu tidak bergerak sewaktu kita melaksanakan pengurusan projek dan sebagainya, projek tidak akan berjalan, fizik. Bergeraklah tak bergerak, bergerak Okey, pastikan pemilihannya adalah pemilihan yang betul dan murid-murid yang dapat amanah okey untuk terdiri daripada pasukan projek sekolah perlulah melaksanakan projek tersebut dengan baik okey itu saya punya tips okey okay. yang untuk bagaimana kita menghasilkan uh -huh. produk reka bentuk Okay. Baik, Cikgu. kesimpulan hari ini tentang uh, reka bentuk dan teknologi pengurusan uh, projek reka bentuk pada okay. hari ini, cikgu. Silakan. Cikgu. Secara asasnya kita mm -hmm. rumuskan balik apa yang telah kita pelajari pada hari ini. Mm -hmm. Okey, yang pertama tadi kita dah tahu bagaimana untuk kita mendefinisikan, okey, mendefinisi pun uh, mendefinisikan atau mentakrifkan mm -hmm. uh, pengurusan projek iaitu terdiri daripada tiga aktiviti yang utama. Yeah, okey, tiga aktiviti yang, ya, ya, iaitu ingat tak Bizi? Skop. Mhm. Mm Skop apa? skop kerja. Okey. Okey, kita ada skop kerja, kita mm -hmm. ada tempo masa, kita yeah. ada kos projek. Betul juga. Okey, tiga tu sangat penting mm -hmm. yang perlu kita tahu. Yang kedua adalah kita dah belajar tentang empat cara ataupun empat langkah-langkah untuk kita membina ataupun mencari idea bagaimana kita nak membina sesuatu projek tersebut. contoh-contoh ha, dia seperti yang ada di depan ni. Kita mm -hmm. dah ulas satu persatu busy. Bagaimana untuk kita dapatkan idea? Mm -hmm. Walaupun dengan cara kita meniru daripada persekitaran sekalipun. Okey, untuk mendapatkan idea kita boleh tiru saja apa daripada persekitaran untuk kita dapatkan idea. Tetapi janganlah busy eh, busy. Janganlah kita meniru produk orang lain tak boleh. Ha, kita bukan tiru produk. Kita tiru apa yang ada di persekitaran kita. Baik cikgu. Okey, berbeza eh dengan meniru produk. Mm -hmm. Okey, dan uh, kita boleh menterbalikkan sesuatu fungsi produk. Mm -hmm. Produk mm -hmm. tu dah ada fungsi dia, kita boleh terbalikkan fungsi dia yang lain. Okey. Ha. Yang ketiga kita boleh uh, mengubahkan dia punya kedudukan. Macam mm -hmm. saya cakap tadi kita boleh ubah kedudukan dan sebagainya. Mm -hmm. Dan yang keempat ah uh, ...adalah untuk kita punya saiz, perbezaan saiz. Untuk satu produk, ada saiz yang kecil, ada saiz yang besar. Uh -huh. Fizik cuba bayangkan. Baik Jika kita buat satu kasut, kasut uh -huh. itu hanya satu saja saiz. Oh, payah cuba nak pakai itu. Satu je saiz. Anak kita macam mana? Uh -huh. Betul? Anak kita nak pakai kasut macam mana? Takkan anak kita nak pakai kasut kasut yang besar dan sebagainya? So, kasut juga merupakan produk yang memerlukan saiz yang berbeza. Uh -huh. ha, itu bagaimana kita nak jana idea. Dan kasut juga, ada juga orang buat kasut yang kecil diletakkan sebagai kitchen dekat back ha. punya pernah jumpa pernah perasan itu juga merupakan idea Dia kecilkan lagi kasut tu yang kecil hmm. Dia kecilkan lagi untuk sebagai perihasan ha, jadi okay. pelbagai guna lah yes di guna benda tu visi okay hmm. dan yang uh, terakhir kita Baik. belajar tentang langkah pelaksanaan projek okay hmm. kita ada daripada sudut uh, pasukan projek industri yeah. dan juga pasukan projek di peringkat sekolah kalau kita secara asas dia kita nampak industri itu lebih luas. Kenapa hmm. lebih luas? Sebab dia ada pekerja-pekerja mahir separuh mahir dan sebagainya. Hmm. Tetapi untuk peringkat sekolah dia lebih kecil. Kenapa lebih kecil? Sebab murid-murid tidak semuanya mahir dalam satu-satu bidang. Faham Jika itu. ada murid yang kita nampak berkebolehan dan sesuai untuk melaksanakan produk tersebut, maka kita boleh lantik murid-murid tersebut menganggotai pasukan projek sekolah. Okay, untuk mendapatkan ataupun menghasilkan Sesuatu produk yang boleh digunakan Sama ada pada waktu itu Ataupun produk tersebut boleh digunakan Pada, waktu, pada masa hadapan Ataupun produk itu boleh digunakan oleh masyarakat Mana tahu Kadang-kadang murid-murid Idea pelbagai kreatif betul, betul. Dan produk itu boleh digunakan Sampai bila-bila dan ha. sebagainya. Betul. Kita tak tahu fizik. Yang paling penting sekali uh, apa yang cikgu cakap tadi ya. lantiklah orang di tempat yang sepatutnya. Ya. Ha. Betul. Barulah perancangan tu berjalan dengan lancar Fizy. Baik, ha. cikgu. Uh, ya. Mungkin kawan-kawan saya ni yang sedang menonton di TV KPM okay. yang mungkin ada yang terlepas program kita ni cikgu, okay. mungkin nak buat rujukan balik, boleh okay. rujuk kat mana tu cikgu? Okey, untuk mendapatkan rujukan, untuk mendapatkan soalan-soalan, untuk mendapatkan nota-nota yang lebih sesuai, uh -huh. okey, uh, murid-murid semua boleh Uh, melayari okey uh, laman web uh, sumberku okey sumberku uh, KPM uh -huh. untuk mendapatkan bahan-bahan yang sesuai ataupun mendapatkan soalan-soalan uh, yang sesuai supaya setiap murid-murid tidak tertinggal apabila melaksanakan pembelajaran tidak kiralah walaupun murid-murid semua akan belajar di rumah PD, uh, PDPR dan sebagainya murid-murid uh -huh. boleh melayari sumberku untuk mendapatkan bahan-bahan supaya tak ada murid yang tercicir tak ada murid yang tertinggal. Semua dapat pembelajaran yang sepatutnya sama ada di rumah ataupun di sekolah visi. Baik, terima kasih kepada Cikgu Amir Al-Arif Mustafa Al-Bakri daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi St David Bukit Baru Melaka pada hari ini. Jadi Cikgu, macam mana penilaian saya pada hari ini Cikgu? Saya rasa Fizi memang sangat terbaik, <laughs> okey. Okey Cikgu. Sebab Fizi dapat faham apa yang telah saya sampaikan dan Fizi boleh lihat penjanaan idea. Saya nampaklah Fizi mula boleh menjana idea-idea yang mm -hmm. cuba Fizi lihat kepada produk-produk yang ada itu dan Fizi dapat sedikit orang kata inputlah apa Betul, yang Cikgu. telah saya pelajari pada hari ini Fizi. Terima kasih Cikgu kerana sudi bersama-sama kita pada hari ini. Jadi gunakan apa ilmu yang Cikgu ajar ni kita boleh aplikasikan dalam kehidupan kita. Jaga diri baik-baik, teruskan menonton Didik TV KPM. Assalamualaikum, jumpa lagi. Bye-bye.